kita ni orang Islam ni beruntung. Beruntungnya sebab kita miliki orang tua-tua yang muka lepak ada cahaya. Kalau kita pi di pondok-pondok, tengok muka orang tua-tua, eh sonok lah tengok muka tok-tok ni. Kita kata macam tu. Allahumma salli ala sallam. Sebab hati lepa tu dah penuh dengan Tuhan lah. Lepa tak mau apa lah. Lepa dah berada di hujung rumah. Rumah besar pun lepa tinggal. Lepa pi duduk di pondok. Tu maknanya, lepa dah berada di hakikat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Paling kurang lepa kata, alhamdulillah kami tak mati waktu muda. Kalau mati muda hari itulah, mati dalam hati kosong, tak ada apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun lepa kata, mujurlah kita tak mati waktu kita kerja dulu. Itu lepa bercakap. Kalau mati waktu kerja, mati tengah lara. Tengah sibuk dengan dunia. Hari ini, mereka dah bersedia dah. Kita tunggu masa. Lepas tu, waktu mana satu masa, Ustaz berziarah ke satu pondok. Ustaz kata orang tua-tua ni hari-hari tunggu mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jaga-jaga tidur, mayang tahajud. Lepas tu mayang subuh. Lepas mayang subuh. Orang tua-tua fikir, hari ini pun mati. Dia tempuh kehidupan. Dia tunggu masa, hari ini pun mati. Lepas zuhur ke, lepas asar ke. Tengok-tengok malam. Tak mati lagi ni hari ni. Malam ni pun mati. Tunggu lagi. Lepas maghrib, lepas isyak. Nak tidur. Nak tidur. Lepas tu nak tidur kata, mati pula tidur malam ni. Tengok-tengok jaga pula. Tak mati lagi. Itulah rutin orang tua-tua. Lepas tu, lepas daripada kuliah tu, orang tua-tua kata, ustaz kata betul. Faham tak? Orang muda tak macam tu. Orang muda rasa hidup lebih panjang. Tapi orang tua-tua rasa hidup tak lama lah. Hari-hari tunggu mati. Jadi pasal apa? Itulah realiti. Orang yang dah mendapat hakikat daripada hidup. Hidup ni apa tujuannya? Satu masa Ustaz tanya, guru Ustaz. Dia tanya, apa matlamat hidup? Pakai jawab. Last dia kata, matlamat hidup ialah mati. Habis. Makna hidup ni, matlamatnya di hujungnya ialah mati. Jadi orang yang mendapat hakikat, orang yang duduk di makam hakikat, ialah orang yang mati di hujung mata dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab tu kita ni dalam hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam hidup. Kalau kita tak teringat mati 12, kalau kita tak ingat mati 24 kali sehari, bankrupt kita. Hancur. Walaupun muda, ingatlah mati 24 kali sehari, kata ulama. Sehari semalam tu, 24 kali ingat mati. InsyaAllah. Kita orang yang ingat mati ni, baik. Dalam ajaran agama kita, orang yang ingat mati ialah orang baik. Orang yang lupa mati ialah orang yang tak baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana? Kamu naik kereta? Naik motor? Siapa saja? Naik kereta, naik motor? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mengucap. Lepas baca doa naik kenderaan, mengucap. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapa mengucap? Tak tahu. Kereta tu nak dia apa? Motor tu nak dia apa? Tak tahu. Tak tahu. Mengucap. Kamu nak lintas jalan? Mengucap dulu. Kalau ustaz macam tu. Nak lintas jalan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tak tahu. Tak lintas tu apa nak jadi. Lalunya orang ni dia mati, dia tak nampak lori nak main, kereta nak main nak belah dia. Tak nampak. Terlindung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jadi tak nampak. Bila tak nampak tu, dia lintas. Naik kereta tu belah dia mati. Tuhan tak bagi nampak. Jadi oleh kerana tu, nak lintas jalan, mengucap dulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, macam tu. Orang ni, ha, kita kena macam tu. Nak tidur malam. Ha, ingat. Tak mengucap dulu. Jadi, dalam banyak keadaan, ingat mati. Hatta ketika buat maksiat pun. Kita jatuh dalam dosa pun, ingat mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita ingat pada mati, jadi kita akan balik pada Tuhan. Dalam hidup ni, kena banyak buat baik. Bila banyak buat baik, banyak ingat kat Tuhan. Jangan buat benda tak baik. Sebab kalau kita buat benda yang tak baik, kita banyak lupa Tuhan. Ha, susahlah cari orang yang buat maksiat, dia ingat kat Tuhan. Banyak orang yang tengah buat maksiat, lupa kat Tuhan. Tuhan ni nak ingat kat dia, buat baik banyak. Allahumma salli ala sayyidina.